lagi anak pun ni muka mak ibu. Tangan dia pakai ulu warna satu pun. Okey, kau wei, kau wei. Ya. Aku dah lokom. Aku dah. Aku lang guna. Kita. Kita. Okey, kau nak. Hello. Allah patai malik kaya. Yo yo yo. Mau tak ayus? Ibu aku nak balas. Kena jom, kena jom. Kena ya. Diri ya. Asaka diri. Ay na nakalot. Ano na ko ni? Wala kayo. Ah. Tingo ko. Ayo yo. Leng. Dalang. Ambul mina lapai di mana kau? Kena.
5. Dulaan. Sabar ko pa muna. Sugod ka ron. Sugod ka ron. Sugod ka pero. Ha? Sugod na ka pero. Thank you.